Okay guys, kita ada player Kenwood Double Din. Kenwood Double Din 7 inci 7 inci universal. Model MDV L500G. Okay guys, bahasa Japan guys Sebelum aku teruskan, sebelum saya meneruskan. Okay guys, korang tak faham, aku pun tak faham, kita semua tak faham bahasa Jepun. So dekat telefon, semua telefon korang, kita ada Google Translate Google Translate. Okay, korang masukkan Google Translate ni, korang letak sini, detect language Indonesia. Kalau korang nak English, English lah, Indo-Indon lah, Jawa ke apa ke, Cina ke, so korang letak kat sini. So cara pakai dia senang je guys, kita bagi sample Okay, kat sini ada kamera ada kamera. So korang tekan kamera, detect kan pada gambar. Okay, nampak? Dia bertukar daripada bahasa Japan. Okay, bahasa Japan bahasa Japan. Nampak? Pengaturan suara semua ada kat situ guys. Dia dah kemudahan lah dia bagi. Okay, so senang lah kalau korang nak buat apa, setting ke apa ke. Okay, contoh Okay, kat sini kalau dia tak keluar, kau klik je gambar tu kat situ. Klik, okay, nampak? Penyeimbang, posisi, okay, macam-macam lah dia tulis kat situ. So korang boleh pakai lah Japan punya player. Janji ada Google Translate guys, Google Translate. Okay, macam ni keseimbangan, nampak? Okay, kita tekan keseimbangan ni lah. Okay, speaker nak kuat ke depan ke, nak ke depan ke, belakang tak nak, macam ni lah. Okay, korang boleh beli player Japan, korang perlukan Google Translate je. Semua telefon ada Android Google Translate Google. Okay, kita teruskan guys. Okay, player ni dia ada iPod, USB, SD, CD. Ni mungkin pakai antena. Ni macam saya cakap tadi, kena tambah FM converter Malaysia punya, boleh kena dengar siaran Malaysia. Yang ni siaran Japan. Okay, CD dia boleh adjust. Okay, dia punya screen boleh adjust, ada 5 step lah. Okay, so kita test CD. Okay, on CD. So CD jalan berfungsi dengan baik. Okay, bergoyang-goyang pula gambar ni. Okay, kalau korang nak adjust, boleh adjust lah screen. So ikut pada kesesuaian korang. Okay, okay, ni buka habis guys. Okay, buka habis. Dalam ni ada S-card. S-card jenis yang besar ni, korang beli yang ni, korang boleh simpan lagu ke apa ke dalam tu, movie ke apa ke, ikut suka lah. So korang boleh pakai lah. Dalam ni digital TV tuner. Dalam dia ada card, tapi Japannya saya pun tak berapa faham macam mana cara pakai. So mungkin korang boleh rujuk pada Google macam mana cara pakai. Ni untuk tengok TV punya. Yang ni korang kena tutup. Kalau korang tak tutup, benda ni pun tak boleh tutup. Okay, CD berfungsi dengan cemerlang. Right, okay, kita kasi label tadi Alright, so USB guys, ada USB Okay.
USB ngam. Jun, ni saya test kejap-kejap je untuk membuktikan bahawanya barang berfungsi dengan cemerlang. Gitu. Alright. Kita pergi setting guys. Setting yang sini mungkin tak boleh pakai lah. Okay, sebab dia Japan je. So ni untuk setting, ni yang penting dia ni eh. Ni yang penting dia ni. So ni untuk setting macam saya cakap tadi, korang tak faham, korang boleh tekan Google Translate tadi untuk gambar. So kalau yang ni dia, yang belakang ni dia keseluruhan speaker bunyi. Yang ni dia sebelah kiri saja. Ni sebelah pemandu. Ni belah depan, bahagian depan, belakang tak bunyi. So ni semua sekali bunyi depan. Equalizer, dia ada equalizer kat sini, beberapa equalizer. Korang boleh setting sendiri kalau korang setting. Okay, korang boleh set up sendiri lah. So yang ni nak ke depan, ke belakang, nak sengit sikit, nak pantung serong ke, pukul serong ke, suka hati lah. Janji ikut telinga korang sedap je. Okay, ni ada lagi. Korang boleh translate lah. Okay, so tak ada masalah lah kalau korang nak pakai player Japan ni. Dah boleh pakai. Sekarang dah senang kan, ada Google Translate settle. Okay, ni boleh setting lagi. Korang Google Translate lah, tengok lah apa benda tulis ni. Ni untuk jenis-jenis kereta eh. Untuk jenis kereta, kereta kecil, kereta besar, kereta sedang, SUV. Jadi dia akan ngamkan suara dia lah, lebarkan ke apa, lebih kurang macam tu lah. So ni penambahan bunyi eh. Sekarang kita pakai USB slow eh. Okay. Okay, ni ada tambahan barang lagi. Dia punya equalizer memang cun lah. Kenwood guys, Kenwood. Jangan tanya bunyi sedap ke tak sedap. Memang sedap guys. Kena dengan setting memang sedap. Okay, ni untuk video, audio. Ni aku tak, aku faham ni je. Yang ni kau Google lah diri kan. Jadi banyak function lah sini. So korang akan boleh faham lah. Jangan risau lah. Yang penting Google Translate tadi lah. Abang-abang pakai Google Translate tadi. Ni beli FM converter eh. So ada ETC card guys. Korang half card, ada member jual, boleh beli eh. Belakang dia ada plug in, cocok. Okay. Ni tak tahu nombor apa, nombor ekor ke apa. Okay, ni mungkin kita tak pakai. Yang ni map ke apa ke. Ni nak pergi kedai makan, beli buka puasa ke apa. Isi minyak, hospital semua ada kat sini. Tapi Japan ni lah. Alright. Okay guys, dapat eh. Kita tengok dia punya belakang pula. Okay, kita tunjuk bagian belakang. Okay, belakang ni macam ni guys. Punya wire memang biasalah, serabut sikit lah eh. So ni ada wire AUX, AV, in, out, kamera. So semua kat sini lah. Okay, ada iPod video sini. So kat sini dia ada antena. Nampak. Ni tak tahu untuk apa, beacon. Beacon, DTV, antena. So GPS, antena. Mungkin kita punya GPS boleh pakai ke, modify ke apa ke, boleh tanya abang-abang yang pro. Okay, sini pun ada DTV, antena. So ni USB guys, USB tadi, ada kipas. So ni dia punya wire. Okay, antena connection, cam. So wire dia semua kat sini lah, illumination semua dia. Okay, complete lah ni, tinggal korang pasang je. Yang selainnya kau nak tambah macam tadi aku cakap, iPod video apa semua. So kod
MDV-L500G guys. Original Kenwood. Berminat, boleh roger. Okay guys, ingat guys. Ingat apa? Google Translate.